大家好，今天我们来学习单元6。听，那是什么声音？ Hai semua, hari ini kita akan belajar unit 6, yaitu 听，那是什么声音？我们来复习一下。Jom kita ulang kaji dahulu. 请问，这是什么动物呢？ Haiwan apakah ini? 牛。请跟老师读。Sila ikut cikgu baca. 牛。请问，牛的声音是什么？猫，猫，猫。请跟老师读。Sila ikut cikgu baca. 猫，猫，猫。请问，牛吃什么？ Lembu makan apa ya? 青草。请跟老师读。青草 yaitu rumput. 这是什么动物呢？这是鸡。请跟老师读。鸡。请问，鸡的声音是什么？ Macam mana bunyi ayam? 叽叽叽。请跟老师读。叽叽叽。请问，鸡吃什么？白米。请跟老师读。白米。这是什么动物？猫。请跟老师读。猫。猫的声音是什么？ Macam mana bunyi猫？咪咪咪。请跟老师读。咪咪咪。猫吃什么？鱼。请跟老师读。鱼。这个是什么动物？ Haiwan apa ini? 狗。请跟老师读。狗。狗的声音是汪汪汪。请跟老师读。
汪汪汪。好，现在我们写一写，写一写。Sekarang kita akan menulis. 请跟老师读. Sila ikut cikgu baca. 鸡，鸡，鸡是什么？鸡itu apa？ 鸡 ialah ayam. 鸡怎么写？ Macam mana nak tulis 鸡？ 我们一起看. Jom kita tengok. G 有多少笔画？ Perkataan G ada berapa strok? 我们一起数. Kita kira sama-sama. 1 2 3 4 5 6 7有多少笔画呢？ Ada berapa strok? 鸡有7个笔画。请跟老师读。鸡有7个笔画。我们看下一个词，米。请跟老师读。米，米是什么？ Apa itu mi? Mi ialah beras. 同学们，米怎么写？ Macam mana nak tulis perkataan mi? 我们一起看. Jom kita tengok. Mi 有多少笔画呢？ Perkataan mi ada berapa banyak strok? 我们一起数. Kita kira sama-sama. 1 2 3 4 5 6有多少笔画呢？ Ada berapa banyak strok? 米有
6个笔画，请跟老师读。米有6个笔画。我们来看下一个词，狗。请跟老师读狗。同学们，狗是什么意思？ Apa maksud 狗？Aha,狗 ialah anjing. 狗怎么写？我们一起看。狗有多少笔画？ 狗 ada berapa banyak stroke？ 我们一起数。1、2、3、4、5、6、7、8，有多少笔画呢？ Ada berapa banyak stroke？ 狗有8个笔画，请你跟老师读。狗有8个笔画。给，请跟老师读。给，给。Maksud 给 ialah memberi. 我们看例子，jom kita tengok contoh. 我给小牛吃青草，请跟老师读。我给小牛吃青草。Saya memberi makan rumput hijau kepada lembu saya. 给 怎么写？ Macam mana nak tulis perkataan 给？ 我们一起看。Jom kita tengok.同学们，给有多少笔画？给
Ada berapa banyak stroke? 我们一起数。1、2、3、4、5、6、7、8、9。有多少笔画呢？ Ada berapa banyak stroke? 给有9个笔画，请跟老师读。给有9个笔画。耶！你们真棒！你真棒！现在老师要给你们作业。Kerja rumah， 作业。请你把字写在练习本上，和写它的意思。Sila tuliskan perkataan tersebut di dalam buku latihan dan tuliskan maksudnya sekali. 写完之后，请你拍照，然后寄给老师。Setelah selesai menulis, sila tangkap gambar dan hantarkan kepada 老师。可以吗？我们来看作业。我们下课了，再见。